Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu dalam Soal Rakyat. Bertemankan saya, Ahmad Fetri Yahya. Dan saya, Fiza Sabjahan. Yang mana program Soal Rakyat ini merupakan program bicara terbaru daripada TV3. Dan kami mengupas isu yang pelbagai termasuk ekonomi, politik dan sosial mm -hmm. dengan mengundang pelbagai pakar dengan intelektual untuk membincangkannya secara mendalam dan juga akan bergerak dalam satu landasan ilmu yang bernas dan ekstensif. Mm -hmm. Dan itu, itu hari ini kita akan berbicara kepada pembentukan kabinet baharu Malaysia dan Fizal kita sedari bahawa bermula 9 Mei dengan perubahan kerajaan ini telah menyaksikan pelbagai yang telah berlaku dari segi polemiknya, perbincangannya termasuk pembentukan kabinet yang menjadi jentera penting untuk menstabilkan Malaysia ke peringkat yang lebih tinggi. Ya yeah, Fitri -fit. yeah. dan kalau kita lihat daripada pembentukan kabinet kerajaan pakatan harapan ini dan kita kita lihat bagaimana ianya melambangkan integrasi pelbagai kaum dan juga negeri yang mana kalau kita dapat lihat penyertaan mm -hmm. daripada pelbagai kaum dan juga jantina dalam kabinet itu sendiri mencerminkan semangat demokrasi dan juga selain daripada gabungan parti politik yang telah pun menang melalui PRU ke-14 yang lalu. Baik dan seterusnya kita perkenalkan tetamu pada malam ini Profesor Dr. Zaid Ahmad dari Jabatan Pengajian Kenegaraan dan Kemanusiaan Fakulti Ekologi. Manusia, Universiti Putra Malaysia dan ya. visa terusnya. Dan kita juga bersama dengan Profesor Madya Dr. Syamrahayu Abdul Aziz laku pensyarah undang-undang daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Apa khabar kedua-duanya? Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, saya mulakan -mula dengan Profesor Dr. Zaid dan kita melihat bahawa bermula 9 Mei ada pelbagai transisi putra ini dan ia diharapkan mencerminkan profesionalisme, kematangan dalam berpolitik tetapi kerana kita tidak ada sebarang pengalaman perubahan kerajaan ini, ia melibatkan percaturan yang agak panjang, hampir dua bulan untuk membentuk kabinet baru ini. Jadi macam mana melihat prosesnya ini yang melibatkan pembentukan daripada parti ataupun parlimen melibatkan pakatan harapan yang adanya komposisinya PKR, Bersatu, DAP, Amanah dan sebagainya untuk membentuk kerajaan yang unggul ini, profesor silakan. Uh, terima kasih. Uh, bagi saya, uh, dalam per, uh, ni, proses demokrasi dalam negara ini, saya menganggap ini sebagai suatu fasa baru dalam proses pendewasaan dan pematangan demokrasi dalam negara kita. Ini disebabkan oleh kita tidak pernah atau negara kita selama lebih 60 tahun tidak pernah merasai atau mengalami regime change ataupun perubahan regime ini. Ini adalah kali yang pertama uh, Namun demikian, ya. dalam negara demokrasi Ataupun dalam satu sistem yang mengamalkan demokrasi Sepatut dan seharusnya perubahan rejim ini Tidak uh, menjadi isu yang besar Sebab itu perkara lazim mm -hmm. Sebenarnya, semua yang tidak lazim bagi kita Bagi setengah negara, itu perkara yang Bagi dia tidak ada masalah Dia berlaku uh, perubahan uh, kerajaan dan sebagainya Tapi bagi kita, ini satu-satu perkara yang besar Uh, namun demikian, macam saya kata tadi, ini adalah satu fasa baru dalam proses pendewasaan politik kita. Baru uh, semalam, saya ingat, uh, ke, apa, nama ni, uh, sebahagian lagi menteri mengangkat sumpah dan timbalan menteri hmm. bagi mengisi uh, barisan kabinet yang baru. <laughs> ya. mm -hmm. Kalau kita lihat dari segi strukturnya, mm -hmm. berbanding dengan masa-masa lampau dari segi nama kementerian dan sebagainya, tidaklah banyak sangat perbezaan. Mm -hmm tak banyak perbezaan ya menteri yang uh, kementerian yang lebih kurang sama nama mungkin mungkin akan datang ada beberapa nama yang berubah sikit sebanyak, uh -huh. uh, uh, ada yang apa nama ni bercantum seperti uh, kementerian pengajian tinggi dan juga kementerian pendidikan uh, tapi dari segi keseluruhan strukturnya bagi saya tidaklah banyak sangat uh, perubahan Mm hmm. Namun demikian ya, oleh kerana namanya pun pakatan apa namanya harapan ya, kerajaan harapan. Mm -hmm. Jadi yang lebih penting di situ ialah harapan rakyat. Betul. Ha. Mm -hmm. ha. dari segi nama bukan menteri apa semua itu mungkin tidak begitu apa namanya ni patut diberi perhatian tetapi yang lebih penting daripada itu apakah yang akan berubah dalam struktur. Uh -huh. yang Apakah yang akan berubah? Yeah. Itu yang yeah. diharapkan oleh rakyat. Yeah. Rakyat telah memberikan mandat kepada wakil-wakil uh, yeah. rakyat mereka. Dan kalau kita lihat ini yang dinanti-nantikan oleh seluruh rakyat Malaysia tentang mm. siapa yang bakal menerajui atau memegang portfolio-portfolio tertentu yeah. dan segalanya telah terjawab semalam. Dan melalui kerajaan harapan ini kita dapat saksikan ada gabungan-gabungan parti. Contohnya PKR ada 49 kerusi parlimen yeah. yang mana 7 daripada wakil rakyat mereka memegang jawatan menteri 8 memegang jawatan timbalan menteri, PPBM memegang lima jawatan menteri dan tiga jawatan timbalan menteri melalui sepuluh kerusi yang dipegang. Ini doktor, kita nak tanyakan kepada doktor, adakah sebenarnya jawatan menteri dan juga timbalan menteri ini dipilih berkait rapat dengan jumlah kerusi parlimen ataupun mempunyai kriteria-kriteria lain seperti personaliti ataupun latar belakang pendidikan? Terima kasih, Fiza. Um, itu adalah antara perkara-perkara yang menjadi perhatian rakyat sebenarnya. Hmm. Tapi apabila uh, sebagai pemerhatilah dari luar politik ini, apabila kita melihat bahawa namanya uh, parti politik itu uh, ialah Pakatan Harapan. Jadi kalau pecahan-pecahan parti-parti di dalam itu saya fikir uh, kalau kita sudah... Menjalani satu proses demokrasi yang matang itu, hmm. kita tidak perlu fikir parti ini dapat berapa parti dan yang dapat berapa. Uh -huh. uh, sebab uh -huh. ia adalah satu entiti, ya. uh -huh. Ianya seperti begitu. Tapi uh, saya percaya seperti juga kerajaan yang lepas mesti ada perkiraan-perkiraan uh -huh. untuk meraihkan parti-parti politik itu. Tapi kalau kita lihat dalam barisan kabinet yang mak bermak dan menteri yang baru ni, uh -huh. yang kita nampak uh, tidaklah apabila tidak bermaksud apabila seorang satu-satu parti politik dalam komponen itu mempunyai jumlah kerusi yang banyak tidak semestinya mendapat kabinet yang banyak dan okay. kedudukan dalam kabinet yang banyak. Saya setuju kalau dikatakan mungkin kematangan itu ahli-ahli politik yang dipilih untuk menerajui mana-mana kementerian. Kenapa sebab rata-ratanya kita dapati uh, semua ahli kabinet itu majoriti ahli kabinet itu ialah muka-muka baru ya. dan calon-calon members of parliament itu pun adalah muka-muka baru uh -uh. ada yang pertama kali memegang uh, penggalnya di dalam parlimen. tapi kalau kita lihat macam ada beberapa menteri yang dilantik itu pernah menjadi timbalan-timbalan menteri uh, pada masa uh, kerajaan barisan nasional dahulu dan mereka bertukar parti satu lagi mungkin juga dalam kita tidak dapat nafikan di Malaysia ini persoalan tentang etnisiti ini mm -hmm. sentiasa juga menjadi satu mm -hmm. perbahasan. Kita tak boleh pandang enteng atau pandang ringan mm -hmm. perkara itu. Jadi pecahannya dari segi etnisiti itu kita nampak ya lebih besar kepada uh, bumi mungkin bumi putera atau melayu ya mungkin uh, satu lagi kita lihat dari segi wakil-wakil dari negeri-negeri uh, ya terutamanya uh, Sabah dan Sarawak Sarawak, Sabah dan Sarawak ya itu juga menjadi perhatian rakyat. Ya. Uh -huh. Ya jadi dan, dan uh, cuma ada satu wakil dari Sarawak sebagai menteri. Yeah. Yeah. Jadi macam mana dengan uh, representasi daripada Sarawak ini? Uh -huh. Sebab ramai yang masih tadi, tadi konteksnya etnik kan. Uh -huh. Kemudian segi-segi uh -huh. parti uh -huh. pun kadang-kadang mungkin ada juga sikit percanggahan. Jadi timbang tara apa yang perlu diambil untuk kesepaduan dalam kerajaan ini? Saya nampak disebabkan ada lagi empat timbalan menteri, ada lagi tiga menteri dan kalau kita lepas ini mungkin kita analisiskan senarai um ah, kabinet itu kita tidak tahu berapa lagi dari dari Sarawak ya mm -hmm. untuk untuk saya percaya perkiraan-perkiraan ethnicity perkiraan-perkiraan federalisme itu sudah menjadi satu kemestian mm -hmm. tetapi saya tidak tidak boleh um, melihat bagaimana kerajaan pakatan harapan kali ini sama ada ke sama ada masih lagi membuat perkiraan itu sebagai perkiraan yang penting mm -hmm. sebab kalau kita nampak dasar yang mahu diperkenakan ialah um, dasar ke kesatuan itu mm. kesatuan dalam dalam uh, apa nama tidak mengira tidak mengira parti politik tidak mengira apa ethnicity ya tapi saya tidak nafikan uh, kerajaan mm. perlu juga mengambil kira uh, kedudukan etnik itu. Mm -hmm. mm. Kan kalau kita bercakap tentang apa yang Doktor katakan tadi tentang kesatuan. Mm. Kalau kita lihat tentang kerajaan baru ini mempunyai lima parti komponen yang lain. Mm. Mungkin secara uh, luaran ataupun dasarnya mm. kita melihat bahawa mungkin mereka ini mempunyai ideologi-ideologi yang berbeza. Mm. Mungkin ada pandangan-pandangan yang berbeza. Tetapi hari ini telah pun disatukan di bawah satu payung ataupun di bawah satu bumbung. Jadi bagaimana Prof melihat uh, pendekatan parti-parti ini terhadap sesuatu isu? Adakah ini akan menjadi satu masalah ataupun sebenarnya lebih mudah untuk diselesaikan? Apa kita bimbang, Bro. masih terpawar elemen pembangkang pembangkan, dalam konteks kerajaan. Ini, ini saya kira, inilah cabaran besar bagi Tuan Mahathir sendirilah mm -hmm. sebagai Perdana Menteri. Walaupun beliau, beliau dulu dia jadi Perdana Menteri tapi dalam komponen yang berbeza. Dulu sebagai Barisan Nasional. Barisan Nasional ini, dia punya nature-nya atau tabi'inya tidak sama dengan Pakatan Harapan ini dulu dalam Barisan nasional mungkin ada satu parti yang dominan hmm. iaitu amno. Ya. Kan, amno jadi abang besar kepada semua parti yang lain. Tetapi dalam komponen uh, pakatan harapan ini dikatakan semua parti itu adalah sama maknanya samalah dari segi kedudukannya. Cuma perkiraan barangkali yang diambil kira oleh uh, mereka ni dia dia ada majlis presiden dia yang akan bincang perkara ni. Mungkin prestasi dalam pilihan raya itu juga menjadi faktor. ya Prestasi pilihan raya maknanya banyak mana kursi dia berjaya menang dan sebagainya. Uh, ethnicity tadi, ambil kira juga kan. Kemudian uh, dari segi geografi, dari segi uh, negeri dan sebagainya. Semuanya perlu diambil di kira. Jadi inilah bangkali yang menjadi... Uh, cabaran besar bagi Tun Mahathir untuk uh, mendapatkan. Dan ini yang <coughs> dipersembahkan kepada kita ini pada masa ini mungkin itulah yang terbaik pada masa ini yang beliau fikirkan. Itulah yang hmm. mungkin ada dua tiga lagi yang belum diisi. Itu pun akan dilantik mungkin senator. Kalau kita tengok dulu apa nama ni, sebelum pilihan raya ada suara-suara mengatakan tak mau lantik orang yang bukan apa nama ni, ahli dewan pun Keadaan memerlukan mungkin dia perlu melantik senator juga eh? dalam apa nama dalam keadaan <coughs> seperti ini. Uh, namun demikian bagi saya dalam konteks Pakatan harapan ini, walaupun itu semua diambil kira mm -hmm. etnik relia, agama dan dan semua diambil kira, tetapi bagi saya yang lebih utama daripada itu ialah uh, kelayakan seseorang mm -hmm. untuk mm -hmm. meritokrasi, <coughs> lah, merit, dia. merit dia untuk menjadi untuk menarajui sesebuah kementerian. Itu sepatutnya menjadi perkiraan yang paling utama sekali. Sebab rakyat mahu melihat perubahan yang berlaku dalam jentera pentadbiran kerajaan dan ...perkhidmatan yang disampaikan kepada rakyat itu mestilah jauh melebihi cekap maknanya cekap rakyat akan lebih tertipu kepada manifesto ataupun lebih kepada melihat prestasi semasa apa yang berlaku ya, dalam negaranya. Ya pasti rakyat penemu pengundi-pengundi akan hmm. menyoal balik ataupun ya. akan menuntut balik apakah yang sebab mereka mengundi untuk perubahan. Ya. Inilah yang yang apa namanya, yang dan orang seperti Dr. Mahdi amat faham perkara ini... sebab beliau beliau ni orang kata kalau dulu dia jadi panglima perang untuk pasukan sana tiba-tiba mm -hmm. kali ini dia jadi panglima perang untuk pasukan ini mm -hmm. dengan wawasan dan visi yang berbeza daripada yang yang sana dulu mm -hmm. ha? ha jadi hari ini orang nak melihat ketelusan melihat kecekapan mm -hmm. melihat uh, integriti semua sekali itu mm -hmm. dan tiap-tiap menteri sekarang ini yang jadi menteri jangan seronok jadi menteri mm -hmm. sebab dia akan dituntut atau akan dilihat dan akan dinilai oleh Bukan jerak ikan, tapi lebih kepada lebih know. kepada tanggungjawab mm -hmm. kan? Mm -hmm. Kalau dulu kita lihat, misalnya saya sambung sikit lagi, mm -hmm. menteri ini dengan uh, apa namanya imej persepsi lah orang kata. Mm -hmm. Bila jadi menteri dia VIP pada masa ini mungkin dia akan mengurangkan. Uh, apa nama ni uh, konsep VIP nya itu supaya dia lebih rapat dengan uh, orang ramai uh, oh. apa nama ni rakyat mudah itu dia dan, dan itu yang dinanti-nantikan oleh rakyat apa yang bakal dilakukan apakah perubahan yang uh, akan uh, dilakukan oleh kerajaan pakatan harapan itu sendiri dan ini dari wanita kepada wanita doktor mungkin kalau kita lihat uh, dengan uh, Kabinet yang baru ini, buat pertama kalinya Kabinet Persekutuan diwakili oleh 5 menteri wanita termasuk uh, Timbalan Perdana Menteri dan juga 4 lagi jawatan Timbalan uh, Menteri itu sendiri. Dan kalau kita lihat dari segi peratusannya, 19% uh, portfolio menteri itu daripada wanita dan uh, 17% untuk Timbalan Menteri sendiri. Jadi kita melihat bagaimana wanita ini diangkat sebagai uh, orang yang boleh membuat keputusan suaranya akan didengar dalam kerajaan itu sendiri. Saya nampaklah perkembangan di negara kita, kedudukan wanita itu semakin dikira dari segi kebolehannya bukan semata-mata wanita kerana wanita dan wanita itu dipilih. Mm. Saya percaya um, apa yang dibuat oleh kerajaan itu sepatutnya melihat kepada merit wanita itu mm -hmm. dan kita raikanlah. Mm -hmm. Untuk kalau kerajaan dahulu mahu capai 30% mm. dan kalau kita tambah ini sudah melebihi 30% ya. Yeah. Um, wanita sebagai wanita saya amat percaya wanita amat berkebolehan. Untuk membuat keputusan dan uh, wanita juga tidak perlu takut. Saya sambung apa yang Prof sebut tadi, bahawa mengambil tanggungjawab walaupun wanita itu mengambil tanggungjawab sebagai menteri, uh, ia tidak beliau atau setiap wanita itu tidak terlepas juga dari persoalan-persoalan di kementerian dia sama saja sama ada lelaki atau wanita uh, apa yang dibawa dalam kementeriannya hendaklah sentiasa diperhati oleh rakyat dan akan sentiasa diperhati oleh rakyat dan akan dipersoalkan di parlimen. Uh -huh. uh, jadi uh, kebolehan wanita itu saya percaya lebih kepada merit. Uh -huh. Sepatutnya kerajaan melihat menyamak Ahmad Perdana Menteri uh, ketika memilih mana-mana wanita untuk menja, memegang mana-mana menerajui mana-mana kementerian ataupun agensi itu perlu melihat kepada meritnya dan saya tidak percaya kerana untuk memenuhi kehendak mm -hmm. kota sahaja dan okay. mahukan uh, wanita ada kualiti yang yeah. ya, kualitinya. Yeah. Yeah. Okay. Baik, kita akan sama berbincang di bawah konteks Kabinet Baharu Malaysia ini dengan pelbagai ruang lingkup yang berbeza. Kita akan kembali lagi selepas ini dalam soal rakyat. Jangan ke mana-mana. Kembali bertemu dalam soal rakyat dan kami masih membincangkan aspek yang pelbagai dalam soal ini, ekonomi, politik dan sosial. Kali ini kita fokus kepada Kabinet Baharu Malaysia dan kita masih lagi nak berbincang dengan Profesor Dr. Zaid Ahmad dan Profesor Mahdia Dr. Syamrahi Abdul Aziz. Baik, Profesor Dr. Zaid, saya ingin bertanya berkaitan dengan sidang parlimen ini yang mana bukan hanya meriah tetapi juga mungkin akan bergempita dengan pelbagai komponen yang mewakili mungkin BN sebelum ini yang banyak sekali ada pertukaran ataupun maksud saya ahli parlimen yang keluar parti dan sebagainya yeah. dengan pihak harapan pun dengan pelbagai komponennya jadi macam mana dapat memberi bayangan dari segi sidang pertama ini mungkin semua pihak yang pertama kali pun uh, dalam ahli parlimen juga ingin menaikkan suara mereka memberikan pelbagai persepsi apa mm, gambaran memang datang memang menariklah parlimen kali ini mm. yang sidang yang akan datang ini uh, kita pun tak tahu speaker siapa lagi yang yang, mm. yang, yang mm. belum-belum dia apa lagi mungkin apa kita nak tengok siapa yang nak yang apa nama yang akan dilantik uh, speaker nanti. Dari segi uh, perjalanan parlimen memang menarik. Sebab apa? Sebab satu parti yang tak pernah jadi pembangkang, mm -hmm. kali ini jadi pembangkang. Sebab berfikir sebagai kerajaan tak sama berfikir sebagai pembangkang. Yeah. Uh, ini opposition dalam mm -hmm. dalam parlimen tu maknanya kata you you ber, bertindak dan berfungsi sebagai sebuah parti yang eh uh, apa namanya dia parti pembangkang. Pembangkang ni kita sebut sebut pembangkang ni membangkang saja. Sebenarnya hmm. bukan. Dia dia lebih kepada mengimbangkan ya. Hmm. Check and balance ya antara apa nama polisi-polisi dan dasar-dasar ataupun peraturan yang dibawa oleh kerajaan yang dibahas secara apa nama ni mendalam dalam parlimen barulah bil-bil itu boleh di boleh di apa nak bebaskan. Hmm. So sekarang ni kita uh, akan menyaksikan nanti mereka yang tak pernah jadi jadi pembangkang tiba-tiba kali ini jadi pembangkang. Ha? Bolehkah mereka berfungsi sebagai pembangkang yang hmm. yang dulunya jadi pembangkang sekarang jadi kerajaan hmm. pun satu hal lagi. Hmm. Sebab yang tembawa... pembangkang hmm. nanti hmm. dia dia sekarang jadi jadi kerajaan. Ha? Hmm. Jadi kerajaan. Jangan buat berfikir sebagai pembangkang lagi. Okay. Ha? Sebab dia sekarang ni bola di kaki dia. Okay. Bola di kaki dia, dia kena melaksanakan apa yang dia janjikan kepada rakyat. Hmm. Dulu bangkang memang bangkang tu mudah. Ha? sebab kita hanya mempersoalkan begitu kan tapi sekarang ni macam bagi golongan ni bola di kaki dia dan perkara ini pun disebut oleh sebahagian apa nama apa nama menteri pun sebut saya ingat yang berhormat Muhammad Sabu kata dia 40 tahun jadi pembangkang jadi sekarang dia nak jadi nak jadi apa nama jadi kerajaan dan dia perlu melaksanakan apa yang dia janjikan kepada rakyat jadi tentulah perbahasan-perbahasan dalam parlimen ini nanti akan Uh, lebih menarik termasuklah tadi cerita yang keluar parti dan sebagainya itu mm -hmm. itu pun nanti mungkin menjadi isu lah dalam mm -hmm. uh, apa namanya nama perasaan parlimen yeah. Okey dan itu yeah, juga yeah. yang saya nak tanyakan tadi adakah nanti mm. apa yang rakyat nanti-nantikan adakah sebenarnya mereka ingin melihat bahawa uh, yang kerajaan hari ini yang dahulunya pembangkang masih lagi membawa ideologi pembangkang mm. ataupun bagaimana tapi kalau mm. kita menyentuh tentang yeah. lompat parti itu sendiri uh, mm. ada parti-parti uh, komponen yang keluar secara blok secara total yeah keluar parti itu sendiri dan ada juga yang keluar secara individu. Dari sudut undang-undang mungkin, uh, Doktor, adakah sebarang uh, perkara yang boleh dikongsikan melalui uh, acara ataupun masalah lompat parti ini? Okay. Saya uh, sebelum bercakap tentang lompat parti itu, ekspektasi rakyat sebenarnya dalam uh -huh. perbahasan di Parlimen. Uh -huh. Kalau dulu uh, saya sering menyebut bahawa kita mahu demokrasi yang lebih matang, kita mahu semua members of atau wakil-wakil rakyat dalam parlimen itu menyedari bahawa mereka adalah law maker. Mm -hmm. Mereka bukan semata-mata wakil rakyat dan bercakap untuk konstituensi mereka. Ini satu perbahasan yang saya tunggu-tunggu dalam kerajaan baru ini. Okay. Jadi kita mahu semua ahli dewan dewan rakyat itu berbincang dengan meletakkan kepentingan negara, bukan semata-mata kepentingan parti politik mereka. Okey. Mm -hmm. Ini satu dimensi yang saya mengharap daripada uh, parlimen baru ini perbahasan yang matang tidak mementingkan kedudukan parti masing-masing dan tapi kita nampak juga bahawa ramai ahli parlimen yang baru pertama kali penggal pertama duduk dalam parlimen mungkin baru ni ada juga taklimat yang di parlimen perjalanan parlimen untuk menjadikan mereka familiar dengan gerak atau perjalanan dalam parlimen tu jadi uh, secara rumusan untuk Ahli parlimen ni kami uh, saya sebagai rakyat mahukan perbahasan yang lebih matang mementingkan negara hala tuju negara apabila membahaskan tentang rang undang-undang apa jua sekalipun tidak meletakkan kepentingan parti tapi mm -hmm. meletakkan kepentingan negara okay. kita mahu perbahasan yang matang dalam uh, dalam parlimen itu berkaitan dengan lompat parti saya menyebut bahawa dalam undang-undang mm -hmm. tidak ada undang-undang yang boleh menyekat lompat parti dan kita ada keputusan kes yang begitu jelas di peringkat negeri ya Pada penakhir 1980-an negeri Kelantan telah meminda perlembagaannya dengan menyatakan bahawa dalam perkara 32 perlembagaan negeri Kelantan dengan menyatakan bahawa mana-mana ahli dewan undangan negeri yang meninggalkan parti yang mana dia mendapat kerusi dari parti tersebut apabila meninggalkan parti atau keluar dari parti kerusinya hendaklah kosong dan perlu diadakan pilihan raya. Tapi ahli-ahli Dewan Undangan Negeri tersebut mencabar pindaan itu. Dan apabila sampai di peringkat Mahkamah Tinggi, Mahkamah Tinggi menyatakan pindaan tersebut adalah tidak sah kerana ia menyekat kebebasan seseorang untuk menyertai mana-mana pertubuhan. Ataupun parti politik kan, jadi itu adalah kebebasan ahli parti politik. Kemudiannya pada tahun 2012, uh -huh. uh, negeri Pulau Pinang meminda perlembagaannya dan juga menyekat. Tapi di negeri Pulau Pinang tidak ada orang yang mempersoalkan lompat parti di Pulau Pinang itu undang-undang uh, anti lompat parti itu. Uh -huh. Tapi secara uh, pandangan undang-undang saya lah, saya fikir kita tidak perlu menyekat sesiapa yang mahu meninggalkan parti dan parti itu sendiri patutnya boleh mengikat ahli-ahlinya dengan ideologi partinya dengan keutuhan partinya tapi kalau parti itu sendiri mahu mahu bertukar parti politik itu terserahlah pada parti tapi kalau individu kita tidak ada undang-undang untuk menyekatnya dan saya sebagai pelajar undang-undang juga dan melihat dalam sistem demokrasi yang lebih matang mm -hmm. kita tidak perlu mempunyai undang-undang tersebut ya mm -hmm. kerana ke, di di dunia undang-undang yang mempunyai anti lompat parti ini adalah uh, negeri yang belum matang politiknya mm -hmm. atau belum matang demokrasinya okay. negeri yang sedang <laughs> yeah. membangun ya? baik itu uh, kaitannya dengan undang-undang mungkin uh, Prof dapat komen dari segi uh, persepsi Bagaimana kita nak mewujudkan tadi uh, mungkin yeah. pembangkang yang kuat di Parlimen untuk check ambulans ini. Mm. Mungkin yeah. juga uh, bila keluar parti itu, bila sebuah nakoda itu nampaknya walaupun kita merujuk pada UMNO, adanya pemilihan tapi anak-anak uh, muda mengatakan bahawa masih terikat dengan selera lama. Okay. Jadi dalam sindrom, mereka memberikan sindrom penafian dan sebagainya. Mm. Jadi persepsi rakyat bagaimana bila mana keluar parti itu mencerminkan nakoda yang tidak selamat, yang tidak dibawa Ya yeah. dia dia lebih kepada isu etikal lah. pagi saya lah soal apa nama ni tadi ni undang-undang memang undang-undang tak ada menyekat kan. pengundi-pengundi hmm. uh, yang mengundi dia itu mengundi mungkin mungkin dia menang tu di atas nama sebuah parti politik ya. Uh, sebuah parti politik. Tiba-tiba dia mengisytiharkan keluar daripada parti politik dengan sebab-sebab yang -sebab tentulah sebab-sebab tu boleh disenaraikan kan. Ya? Yeah. Tak ada masalah sebab-sebab hmm. tu kita. Ada macam-macam ya. Ada macam-macam ya? sebab kan. So sama ada sebab itu diterima oleh pengundi atau tidak itu satu perkara lain. Uh -huh. Maknanya dia kalau dia bertanding lagi sekali, kalau dia bagus, uh -huh. dia menang lagi di situ, uh -huh. dia di dia apa nama, di di tempat itu misalnya, memang dia dapat memberi perkhidmatan kepada rakyat. Jadi so, uh -huh. seorang tak ada masalah dengan parti dia. Uh -huh. So yang dipilih adalah individunya sebab dalam dalam politik di Malaysia ini uh, individu dan parti itu dia ada peranan masing-masing. Ada yang partinya kuat tapi yang diletak situ individu yang lemah tak menang dia dalam pilihan raya. Ada parti yang lemah tapi individunya itu individu yang personaliti yang bagus dia dia <coughs> boleh menang. So maknanya kedua-dua apa nama ni faktor itu ada peranan masing-masing. Parti dan personaliti. Dan parti mm. dan personaliti. Tapi dalam kes yang keluar ni mungkin mm. ada yang keluar tu pemimpin besar contohnya. Mm. Maknanya dia besar ni kalau batu jatuh dalam dalam apa dalam tasik tu, kalau batu besar gelombang dia besar. besar hmm. lah. Kalau batu hmm. kecil tu pun dia kecil kecil hmm. lah kan. Kalau batu besar gelombang dia besar. Hmm. Tentulah ada sesuatu impak hmm. tertentu yang kita dapat perimejangka ya, apa, ya hmm. dari segi itu. Namun demikian dalam parlimen dalam parlimen dalam parlimen ini, tidak dia tidak mengikut parti sebenarnya kita saja yang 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 menggunakan kita ada sistem whip dan sebagainya tapi dalam negara-negara yang telah maju biasa saja maknanya menyokong apa nama ni parti yang okay. berbeza dan sebagainya itu perkara yang okay. kalau amno um, contohnya bagaimana oh. nak menjadikan suara yang sehala sebab uh. terbiasa dengan pimpinan sebagai kerajaan yeah. yang mungkin suaranya senada sehala yeah. mengikut pucuk pimpinan tapi kali yeah. ini bila mana akar umi juga memberikan suara yang berbeza bagaimana pembakaran ini nampak kuat dengan dari dia begini sisa -sisa ya dalam itu. dalam apa nama hmm. dalam, dalam, dalam yang yang saya perhatikanlah sepanjang-panjang dalam politik bila uh, wakil rakyat itu wakil rakyat kerajaan jadi dia lebih relax lebih relax dari segi apa dia, hmm. dia hanya menyediakan soalan soalan yang ringan-ringan soalan gitu kan duduk dalam parlimen pun tak adalah bahas seperti mana kalau hmm. pembangkang tadi dia nak kena bangun nak yeah. kena tu waktu hmm. apa semua kalau yang kerajaan ni kita boleh duduk panaskan kursi saja. apa nama ni orang kata tidak ada tekanan tu tak begitu kuat sebab hmm. dia di pihak yang pihak kerajaan takkan nak bahas apa nama dia kalau dia bagi soalan kepada menteri pun soalan yang agak friendly question lah kot. Ha, lebih kurang maknanya tak adalah sangat soalan yang menyengat macam pembangkang bagi soalan kan. Tetapi sekarang ini dah duduk belah sini. Ha, dan dia semua itu kalau kata ada berapa tadi Amno uh, ada berapa kursi dalam dalam 54 ah, lebih 50. Uh -huh. Mana ke 550 ahli dewan ini perlu memainkan peranan sebagai pembangkang yang berkesan. Mm -hmm. Dalam apa namanya supaya menteri-menteri ini tak boleh senang duduk kalau dia masuk dalam parlimen dia mesti berdepan dengan soalan-soalan yang dia perlu jawab uh -huh. ha? Ha, especially menteri-menteri yang baru kali pertama dan dia ahli, ahli parlimen jadi hmm. menteri terus. Semangat hmm. semangatnya pun lebih ha, mungkin semangat kan? Semangat pun lebih. Ha jadi <tuk> jadi ini satu, satu cabaran baru kepada mereka lah. Dia perlu belajar cepat lah, kan. Hmm. Ha. Tak, tapi ya. kalau kita ya. cakap tentang saya kira bukan saja dalam kalangan hmm. uh, ahli parlimen tapi rakyat sini mengatakan bahawa ramai yang tak sabar nak menunggukan sesi parlimen yang baru ini ya. nak tengok bagaimana kita keadaannya betul. <tuk> <tuk> tapi kalau kita kita katakan check and balance itu kita ada <tuk> pembangkang yang kuat, kita juga ada kerajaan yang telah pun bersedia. Jadi kita juga perlukan speaker yang kuat doktor. Speaker yang uh, saya kira mampu untuk menenangkan keadaan, meredakan keadaan yang dalam konteks yang lain harus bijak dan juga mempunyai pelbagai pengalaman. doktor. Apa pertimbangan untuk melantik mm, speaker ini? Okay. Uh, pertama, sudah tentu saya fikir uh, kita sudah jelas. Kita mm. mahukan speaker yang bagaimana. Mm. Pertama, mestilah orang yang uh, faham tentang peraturan Dewan dengan jelas dan menghafal dan meraihkan, memahami, mm. menghayati... ...setiap peraturan, uh, uh, peruntukan hmm. dalam peraturan itu. Keduanya tegas. Dan kita pula mahukan speaker yang neutral. Hmm. Supaya apabila tadi saya menyebut tentang perbahasan-perbahasan... ...yang uh, yang meletakkan hala tujuh negara. Jadi speaker juga perlu mengambil peranan. Kalau uh, menentukan sama ada persoalan-persoalan yang dikemukakan itu boleh dijawab atau boleh disoal in the first place ataupun tidak, itu peranan speaker jadi kebolehan ini atau keupayaan ini yang perlu kita ada, menciri-ciri ini perlu ada pada seorang speaker tersebut maknanya beliau boleh melihat suatu perkara dengan dibantu oleh setiap usaha Dewan lah, maknanya melihat sesuatu perkara itu atau rang undang-undang itu atau aturan mesyuarat itu adalah untuk kepentingan negara. Bukan semata-mata untuk memuaskan mana-mana parti politik. Hatta pihak kerajaan sekalipun, kita tidak mahu dalam kerajaan harapan ini, kita tidak mahu yang berlaku dahulu sama juga berulang. Jadi tidak perlu, tidak kalau tidak bertukar dari segi uh, penggunaan Dewan itu untuk perbahasan, kita tukar kerajaan pun tidak bermakna. Jadi kita mahukan perbahasan yang lebih matang uh -huh. dalam kabinet itu, dalam, maaf dalam parlimen itu dan, dan perbahasan itu akan dibantu oleh speaker yang capable. Yang uh -huh. kriteria-kriteria ini biasanya dimiliki oleh mereka yang sudah lama berpengalaman. Dalam perbahasan di Parlimen itu sendiri, mm -hmm. dan mungkin yang baru-baru, yang contoh yang muda-muda mm -hmm. mahu dilantik sebagai speaker, uh, saya fikir kita masih lagi mempunyai calon-calon yang lebih berwibawa, mm -hmm. uh, lebih lebih uh, lebih pengalaman. Sebabnya mungkin pengalaman mengenai kerajaan yang terdahulu sebelum ini dan dah 60 tahun Malaysia ini membentuk negara dan dibina negara itu yang saya fikir mereka yang mempunyai pengalaman yang begini boleh di, boleh di, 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 disebut sebagai calon-calon yang dilantik. Calon yang, ya, calon yang veteran akan menjadi pilihan, masih mm -hmm. lagi menjadi persoalan. Betul. Dan <laughs> saya <laughs> juga nak dengarkan daripada Prof. Dr. Zahid Ahmad Siti mungkin mm. Prof. ada nama-nama calon yang akan dikongsikan bersama dengan anda semua penonton-penonton soal rakyat. Tapi sebelum ya. tu Fitri, kita akan beregaga kembali selepas ini. Ya. Kabinet baharu Malaysia masih kita bicarakan daripada konteks yang kabinet dan juga pelbagai penampilan menteri sebagainya. kali ya. ini kita juga melihat dari segi masih dari segi untuk memperkukuhkan lagi Malaysia dalam ya. konteks sumbangan memberikan idea yang bernas juga mungkin Profesor Dr. Zaid berkaitan dengan kemungkinan Apakah jadi setakat ini dari segi konteks pembangkang, mungkin kerjasama PAS Amnom yang sebelum ini pernah juga uh, diwar-warkan, tapi tidak begitu menjadi. Kali ini apakah akan ada satu desakan yang konkret untuk laksanakan impian itu, atau mungkin ada bantahan daripada ahli-ahli yang setia? Prof. bagaimana? Uh, bila dah masuk dalam Parlimen, ya? uh -huh. kita hanya ada dua blok, okay. iaitu satu kerajaan, satu pembangkang. Uh -huh. Tidak ada lagi parti pati pada pada masa itu. Uh -huh. Maknanya dua, dan pembangkang dia adalah satu dia pembangkang. Berapa dia orang di parti mana pun, mereka mempunyai suatu apa namanya suatu peranan dan fungsi iaitu untuk mengimbangi apa yang dibawa oleh kerajaan. So mereka adalah satu. Sama ada wujud kerjasama atau tidak wujud kerjasama dalam secara formal atau tak formal, mereka tetap barisan pembangkang yang akan mempersoalkan apa juga yang yang apa namanya. Sebab itulah dalam negara yang mengamalkan uh, dua parti politik ini dua sebab mm -hmm. kan, mereka mewujudkan kabinet bayangan. Mm -hmm. Jadi untuk meningkatkan kualiti ya, kualiti perbahasan dalam parlimen ini elok juga kalau ada kabinet bayangan ini sebab tiap-tiap kabinet bayangan ini tiap-tiap minister yang apa nama ni shadow minister ni kalau bayangan menteri ini dia akan membuat banyak homework tu banyak penyelidikan banyak kajian tentang portfolio yang ditugaskan kepada dia. Hmm. Kalau kata pembangkang ni dah ramai sangat kata hmm. 80 orang kepada pembangkang nak bercakap dalam semua tajuk. <laughs> jadi kalau semua orang bercakap dalam semua tajuk, kualitinya hmm. tak adalah kan hmm. apa nama ni apa nama tiba-tiba ada pula sesuatu topik yang tak ada siapa yang minat. Hmm. Jadi <laughs> tak, tak ada bahas. <laughs> Contohnya begitu. Tapi maknanya dalam apa nama ni proses untuk meningkatkan kualiti perbahasan ini, saya ingat elok juga kalau dirujukkan uh, apa nama ni uh, bayangan ini hmm. mungkin tidak secara formal pun tak apalah tapi hmm. maknanya ada orang yang memang dari kalangan pembangkang itu sebab nombor pun uh, mungkin ada uh, perlu melantik uh, seorang yang wibawa, tak semestinya uh, yeah. presiden uh -huh. pada mana-mana parti tak mesti uh -huh. presiden pada uh -huh. parti uh -huh. tapi lazimnya yang uh -huh. diamalkan oleh kita ialah ketua partilah okay. akan jadi ketua pembangkang kan uh -huh. uh, tapi dan uh, uh, yeah daripada apa yang dikatakan oleh uh, Prof itu tadi dan baru-baru ini kita lihat desakan tentang hmm. bagaimana uh, uh, Ketua Pemuda UMNO sendiri uh, Datuk Dr. Ashraf Wajdi hmm. mencadangkan kepada Presiden UMNO hmm. agar uh, Khairi Jamaludin dilantik sebagai Ketua Pembangkang hmm. untuk uh, menzahirkan satu situasi check and balance hmm. ideologi orang muda, hmm. Hmm. UMNO baharu dan sebagainya. Hmm. Saya buka soalan ini kepada Prof dan juga Doktor. Bagaimana <laughs> kita lihat itu? Okey, awak uh, Saya setuju tentang Kabinet Pembangkang tadi, maaf hmm? Kabinet Bayang nanti untuk pembangkang menubuhkan kabinet spire focus saya tidak uh, boleh tidak bersetuju dengan prof dan satu lagi kekuatan pembangkang ini boleh juga dikukuhkan dengan uh, pos ketua pembangkang itu sendiri uh, saya fikir uh, kerajaan harapan perlu menunaikan juga antara uh, antara uh, perkara yang disebut-sebut sebelum ini uh -huh. iaitu menjadikan uh, ketua pembangkang itu mempunyai uh, kedudukan yang sama dengan menteri that is ministerial post. Hmm. Kalau kalau kita lihat kepada pembangkang uh, dalam dua parti, sistem dua parti di dunia-dunia luar, kita nampak mereka mempunyai ministerial post. Maknanya bukan kerana allowance yang tinggi seumpama minister atau menteri tapi kerana tanggungjawab itu. Hmm. Kerana tanggungjawab pembangkang ini dalam sistem demokrasi bukan calang-calang tanggungjawab ni. Jadi dia perlu dilaksanakan dengan baik supaya demokrasi semak dan imbang check and balance meneliti Secara kolektifnya tindakan-tindakan uh, atau polisi-polisi dasar yang dibuat oleh kerajaan itu barulah ia jadi berkesan. Dan saya fikir uh, dalam Malaysia yang dikatakan Malaysia baru ini, hmm. ini adalah satu penambahbaikan yang serius yang sangat saya tunggukan yang dipandang tinggi dalam sistem demokrasi. Bagaimana tentang hmm. kesediaan untuk berubah ke arah itu? Saya nampak ini pernah disebut dahulu uh, kepada kerajaan Barisan Nasional dan ini tidak diendahkan oleh kerajaan Barisan Nasional permintaan dari pembangkang pada masa itu yang menjadi kerajaan ketika ini untuk melantik ketua pembangkang ini sebagai menteri uh, sebab saya sedar kepentingan uh, ketua pembangkang itu sendiri kedudukannya dan peranan-peranannya uh -huh. dan ini yang kita perlukan dalam sebuah negara demokrasi soal siapa yang boleh menjadi ketua pembangkang uh -huh. dan mungkin juga dalam kabinet bayangan itu the future uh -huh. minister uh -huh. future prime minister kan uh, tapi tidak semestinya begitulah jadi terserahlah tapi saya percaya uh, mungkin kalau uh, pihak pembangkang bersedia untuk melantik satu wajah baru uh -huh. untuk menampakkan uh, perubahan dalam pembangkang juga uh, lari daripada uh, persepsi lari daripada anggapan-anggapan masyarakat uh -huh. Malaysia terhadap amno uh, atau pas uh -huh. ini kan jadi ini perlu dilakukan dan penambahbaikan itu saya fikir uh, pihak-pihak parti itu lebih baik uh, memikirkannya dengan lebih-lebih terperinci uh -huh. tapi sebagai seorang pemerhati sebagai seorang warga negara apa uh -huh. yang penting bagi kita ialah kita mempunyai pembangkang yang berwibawa uh -huh. efektif dan uh, boleh membawa suara rakyat yang mengundi parti-parti pembangkang. -parti Cabaran untuk pembangkang untuk, untuk mencendamakan semua mereka. Eh? Betul. Yang cukup panjang. Seiring dengan kekuatan dari segi hmm. kerajaan sendiri untuk hmm. meledakkan kemampuan jentera mereka sebagai kerajaan dan kabinet yang disusun ini. Kita hmm. ada satu tadi? Dan uh, mungkin hmm. uh, Prof boleh kongsikan tadi. Kalau hmm. tadi daripada apa yang Doktor jawab, kalau kita lihat uh, dalam kalangan ahli pembangkang itu sendiri ingin melihatkan satu ideologi yang baru, satu pembaharuan dan sebagainya, meskipun melalui uh, pemilihan Ramno um, hmm. baru-baru ini ada juga suara-suara yang mengatakan hmm. bahawa uh, senarai-senarai itu tetap mengatakan bahawa parti itu masih lagi dimonopoli oleh orang lama. Adakah hmm. dengan wujudnya uh, ketua pembangkang yang baru mungkin hmm. dengan uh, daripada lantikan Presiden UMNO itu sendiri memperlihatkan satu keadaan yang lebih uh, agresif di dalam uh, Dewan Parlimen itu sendiri. Dia orang orang lama ini okey. Kalau orang lama berubah menjadi baru, hmm. dia orang boleh berubah, manusia boleh berubah. Tapi itu lazimnya bila kita nak tengok pembaharuan, kita nak lihat orang baru. Orang hmm. baru duduk kat situ kan. Orang baru berada di situ, barulah dia ada ada perubahan. Uh, <coughs> okay. Dalam konteks penama peranan di, di parlimen, ya, uh, tentulah sebab tu saya saya kalau dalam apa nama dalam konteks apa nama ni uh, demokrasi yang matang ini sebenarnya satu kerajaan yang terlalu kuat lebih 2 per 3 itu pun tidak begitu bagus hmm. sebab dia dia boleh buat apa apa, apa apa yang dia suka biarlah pada saya 2 per 3 itu biarlah dia dapat undi dalam parlimen itu Okay. Ha, maknanya biar ada apa namanya satu satu bil yang baik itu maknanya disokong juga oleh pembangkang dan dia dapat 2/3 dalam parlimen. Hmm. Bukan lagi belum masuk parlimen, kita tahu dah kita akan menang ni sebab kita hmm. ada dua partiga. Hmm. Itu yang dikatakan tadi, ha? kita abaikan tentang hmm. kepentingan parti tetapi ya. apa dahulukan yang negara. dah negara dan juga hmm. rakyat. Itu hmm. yang dikatakan tadi. Hmm. Tapi hmm. Hmm. sampai ke tahap itu hmm. juga memerlukan hmm. masa yang panjang selepas transisi ini. Ya. Ya. Tidak hmm. mudahlah maksudnya okay. kita hmm. harus melalui proses pematangan dari politik ini hmm. di mana apa parti-parti ini ketika mengundi di parlimen contohnya tidak hmm. lagi apa nama ni terikat dengan apa ni, tadi ya dengan blok parti masing-masing. Okay. Ha, jadi ini satu proses yang perlu kita lalui lagi lah. Ya? Jadi cabaran uh, kabinet baru ini untuk memperkukuhkan sebab mereka menteri-menteri yang baru hmm. untuk memperkukuhkan ketajaman dalam uh, kepimpinan tu sendiri adalah satu cabaran yang cukup besar, hmm. terutama bagi aset uh, aspek yang besar ya, hal ehwal ekonomi yang baru hmm. diwujudkan pada kali ini yang ini akan menteri-menteri yang yang duduk di, di dalam parlimen dia mempertahankan dasar yang sedia ada yang sedia ada. Tetapi bagi menteri yang baru masuk ke dalam dalam parlimen dia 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 mungkin tidak bukan tanggungjawab dia mempertahankan dasar yang dibuat oleh orang lain. Tetapi dia mempertahankan perubahan yang dia nak buat. Ha, ini dia nak buat satu perubahan dipersoalkan oleh pembangkang mm -hmm. dia mesti mempertahankan perubahan yang dia nak buat itu ok ah, jadi. Uh, Prof. Najibah yeah. Doktor yeah. daripada apa yang Prof. Ulas tadi saya nak mm. bawa kita orang kata kembali kepada apa kita dah bincangkan tadi sebenarnya tentang uh, keluar parti itu tadi mm. adakah disebabkan ada oleh kadang-kadang kita nakkan undi mm. dan sebagainya mm. ini mm. ada calon-calon uh, ataupun ahli parlimen yang keluar daripada parti ini mereka keluar parti kerana mereka tidak mahu terikat dengan disiplin parti kalaulah mereka ingin uh, memberi sokongan mereka terhadap sebab kerajaan sendiri sebab mungkin uh, seruan tidak lagi yes ben itu mm -hmm. uh, mm -hmm. jadi Kemungkinan selepas ini Akan ada lagi yang keluar parti sebenarnya Kita mm -hmm. pun tak tahu mm -hmm. uh, Perasaan masing-masing yang ada dalam tu kan Kita mm -hmm. pun tak tahu Yang kita tahu yang dah anam Kita tahulah mm -hmm. Yang tak apa nama uh, Dan uh, Macam yang Bila yang keluar parti tadi ni Alasan-alasan dia berikan memang Sama seperti yang yang, yang kita bincangkan Dia tak mahu terikat dengan Disiplin mm -hmm. Disiplin parti mm -hmm. dan sebagainya Kalau gitu, ya. Kalau dari segi akademik, lah, uh -huh. saya membaca tentang kenapa seseorang ahli politik keluar dari parti. Ada dua sebab. Uh -huh. Pertama, atas kepentingan peribadi. Mungkin jawatan-jawatan yang dijanjikan. You know? uh -huh. uh, jadi, itu atas kepentingan peribadi. Yang keduanya, kerana dia tidak boleh lagi bersetuju dengan ideologi parti politiknya. Okay. Ataupun parti politiknya telah berubah dasar. Contoh, kita dengar salah seorang daripada... Uh, Member, apa ahli parlimen yang keluar daripada parti politiknya menyatakan kata partinya tidak boleh berubah sebab itu dia tidak mahu lagi kekal dalam parti politik itu kerana ideologi parti itu tidak tidak seiring. tidak seiring dengan yang dahulunya hmm. ataupun tidak boleh hmm. berubah kepada ke perkara yang lebih baik pada anggapan ahli politik itu hmm. pada tadi saya kalau kita melihat dalam kedua-dua keadaan oh. ini kita tidak perlu uh, kita tidak perlu hukum ahli politik itu kerana kadang-kadang ahli politik yang menukar partinya kerana ideologi partinya tidak ataupun amalan parti politik itu tidak seiring dengan apa yang dijanjikan kepada ahli ketika ahli itu menyertai parti politiknya jadi di sini kita memerlukan ...perubahan yang sangat besar dalam sistem parti politik. Mm -hmm. The Sistem parti politik itu sendiri. Kalau Prof sebut tadi, dibenarkan mengundi conscious of vote. Maknanya dia mengundi dalam parlimen kerana conscious dia. Mm -hmm. Kerana uh, pada pandangan dia sendiri. Jadi ini yang perlu diperkayakan perbahasannya, diperkayakan kefahamannya... ...dan dihayati oleh sistem-sistem parti politik. Mm -hmm. Kalau kita mahukan semak dan imbang yang sangat ukur di parlimen... Sistem parti politik itu perlu berubah. Itu dia. Apakah uh, peruncingan lepas ini akan banyak berlaku PRK lantaran mm. daripada gesakan? <laughs> Semasa berapa kita berperang di zaman media baru kan? Semua bila mana berlaku keluar parti ini dianggap sebagai pengkhianat uh, ya, mungkin. Uh, jadi uh, pengkhianat ini uh, mungkin ada satu gerakan random untuk uh, letak jawatan jadi akan berlaku sini-sini sebab sekarang ini lebih daripada 3-4 saya ingat telah pun keluar parti uh, jadi uh, mungkin ada akan berlaku pesa setakat PRK setakat ini yang yeah. keluar parti itu tidaklah meletakkan jawatan dalam uh -huh. sebagai ahli yeah. yeah. dewan yeah. Yeah. bila tidak meletak jawatan tidak adalah apa, -apa nama ini uh -huh. uh, PRK PRK. Okay. Yeah. PRK ini hanya ada bila ada kekosongan uh -huh. apa nama ini uh, kursi ya yeah. So mungkin kita tak dapat nak bayangkan pada masa depan <laughs> lah, Kalau sekiranya desakan itu kuat misalnya <laughs> Orang yang keluar parti kena meninggalkan kursinya Tapi di Malaysia ini <laughs> tidak berlaku Saya ingat tak lazim berlaku lah dulu pas pun keluar parti pun <laughs> tak tak, tak, tak mana tidak <laughs> tidak tidak meninggalkan apa nama tidak tidak meletak jawatan sebagai mungkinlah dalam Malaysia baru ni kan kalau kalau PRK ni dia agak uh, mau, mau, apa mengharu birukan bah, keadaan bah, lah, jadi nah. menyukarkan lah. okey hmm. tapi kalau kita lihat keadaan di uh, Sarawak contohnya seperti um, parti gerakan ini telah pun keluar daripada Barisan hmm. Nasional hmm. begitu juga dengan PBB SUPP hmm. PRS dan juga PDP yang kini telah pun membentuk satu gabungan yang baru iaitu GPS hmm. uh, gabungan parti Sarawak bagaimana kita melihat percaturan baru ini agaknya uh, prof dan juga dotcom so inilah dinamik politik kepartian ini ya, kan? mm -hmm. politik kepartian dia ada dia ada sendiri lah maknanya. Dia akan bertindak sesuatu mengikut apa yang penting bagi dia dan dia yang perlu dia lakukan pada masa itu berasaskan kepada interest dia, ke, okay. kepentingan dia. Contohnya Sarawak ya. Eh? Sarawak berada dalam komponen bahasa nasional. Yeah. Sekarang ini yang menjadi kerajaan bukan bahasa nasional. Mereka bahasa nasional. Sebagai yeah. kerajaan mereka bahasa nasional mereka memerlukan sokongan daripada kerajaan pusat dalam banyak perkara ya mm -hmm. dalam dalam banyak perkara dan uh, mungkin pada masa ini mereka merasakan dia dia tak menyertai gagasan tu tetapi menjadi friendly party mm. friendly maknanya dia kalau di parlimen pun mungkin dia akan memberi sokongan kepada undi dan sebagainya untuk undi dan sebagainya uh -huh. tapi dia tidak menyertai sebagai komponen parti pakatan harapan uh -huh. okay. tidak ha? boleh Jadi, kalau saya katakan dia mereka ni dalam keadaan neutral ataupun di tengah-tengah begitu ya dalam konteks itu malah, nampak macam neutral lah kan okay. macam neutral lah uh -huh. ha, tapi dari segi di di negeri dia tidak neutral sebab dia memang ada blok dia dia sendiri uh -huh. Jadi uh, dengan perubahan ini uh, doktor sebagai orang terlibat dalam akademik saya melihat segi akan memberikan impak dari segi literasi politik kepada masyarakat pula. Mereka belajar banyak perkara daripada transisi ini. Betul mm -hmm. mm -hmm. Saya fikir rakyat Malaysia perlu uh, lebih terbuka lagi menerima perubahan yang seterusnya. Mm -hmm. Maknanya apabila uh, contoh kalau kita balik pada kabinet baru uh, rakyat akan akan membiasakan diri dengan cara kabinet yang baru. Walaupun prinsip asal collective responsibility ataupun prinsip kebertanggungjawaban kabinet itu tidak berubah. Tapi rakyat akan melihat kepada apa yang akan diperkenalkan oleh oleh mana-mana ahli kabinet. Dalam sistem parti politik ini pula saya percaya rakyat mesti juga lagi perlu lebih terbuka dan memahami dan menuju ke arah sistem dua parti politik. Dan mm -hmm. saya fikir itu yang terbaik untuk Malaysia mm -hmm. untuk mempunyai sistem uh, parti dua parti politik ini mm -hmm. supaya ia lebih seimbang dia lebih stabil dan ia lebih mudah. Walaupun kita boleh mengambil contoh-contoh dari negara lain tentang sistem hmm. dua parti politik hmm. ini, hmm. tapi Malaysia boleh mencipta keadaan yang sendiri kerana hmm. atau mencipta sistem partinya sendiri. Uh, kerana sistem parti politik di Malaysia pada pemerhatian saya, ia masih lagi race base, ya? hmm. masih lagi dominan race base political party itu masih lagi dominan hmm. dan uh, mungkin kita perlu kekalkan itu ada mungkin ada parti-parti politik yang tidak mahu mm. mengekalkan mm. itu. tapi jadi secara keseluruhannya um, apa yang saya ingat apa yang saya fikir ialah sistem parti itu kena berubah mm. untuk menambah baik Malaysia. Ya, jadi ya, cabaran juga sebab mungkin mm. dalam parti itu mungkin memang kuat dia punya keramat. Mungkin kita mengambil masa yang lebih panjang kalau bertukar kerajaan dah 61 tahun baru bertukar, mungkin kita mengambil masa lebih panjang tapi sebagai ak akademik mm. tidak mm. salah untuk saya menyebut yeah. pada awalnya dia mungkin berlaku 30 tahun akan datang yeah. yang masa yeah. tu saya dah tak ada lah kan yang paling itu untuk berdiri yeah. lah masyarakat yeah. ya. dengan mentaliti baru ya, yeah. dan setuju okay. ataupun tidak doktor yeah. dan juga yeah. Prof. saya yeah. katakan rakyat hari ini tidak lagi hanya uh, duduk dan lihat saja malah mereka mengambil tahu tentang apa yang berlaku dalam landscape politik negara walaupun hanya hujung jari tapi juga ada buah fikiran yang ya yeah. walaupun dari segi perubahan hmm. rejimnya dari segi kematangan politiknya dan mereka ingin tahu dan melihat sendiri apa yang bakal dilakukan oleh kerajaan baru ini kerana itulah berlakunya perubahan ini uh -huh. kerana rakyatnya kesedaran politik itu apa nama lebih tinggi. Uh -huh. uh, dia punya dia punya level of uh, literacy celik politik itu di kalangan rakyat rakyat uh, yang ramai ini uh, lebih tinggi. Sebab itulah berlaku perubahan ini kalau tidak perubahan ini tidak berlaku. Uh -huh. Dia akan status status quo macam itu juga. Uh -huh. uh, khususnya di kalangan orang muda kita tengok Dulu orang muda memang tak, tak minat sangat dengan politik dan sebagainya. Mm. Tapi hari ini kita lihat <coughs> orang muda telah men, menjadi penentu kepada hal tujuh. Mm. Kulangan belia. Mm. Kulangan belia mm. pada masa akan datang. InsyaAllah. Dan dengan penglibatan dan peranan mm. yang muda-muda juga dalam kabinet ini. Ya. Mm. Tapi cuma saya nak ingatkan yang muda-muda dalam kabinet ini kena juga mendapat pandangan daripada yang yang mm -hmm. lebih senior. Lah, ya. mm -hmm. Kalau dalam kabinet Malaysia hari ini, saya tambah sikit. Mungkin ada tiga generasi. Okay. Generasi pertama, generasi Tun Mahathir ini. Mm. Pangkat atuk bagi yang, yang apa namanya yang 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 baru, uh, pangkat anak dan pangkat cucu daripada daripada dia. So ada tiga generasi dalam dalam ini. Tiga. Dan Tentulah juga. Uh -huh. uh, banyak hikmah uh -huh. yang boleh dipelajari daripada mereka yang telah ada pengalaman. Sembarangan tu okay. ya. ambisius bersama realistik dengan apa yang ada pada Malaysia Aha. ini. Tapi sebelum uh -huh. kita nak mengakhiri segmen kita pada malam ini, janji kita kepada penonton penonton kita uh -huh. tadi, calon calon speaker daripada Prof Siri. Uh -huh. <laughs> Ramai uh, yang menyebut Tan Sri Aziz Yatim sebagai calon yang okay. yang, mm -hmm. yang terbaik. So selain daripada beliau saya ingat mungkin juga ada di kalangan ahli parlimen yang tidak berada dalam kabinet ini mm -hmm. uh, yang pernah ada sedikit sebanyak pengalaman misalnya Nek Nazmi di mm -hmm. Selangor kan. Mm -hmm. Mungkin calon-calon uh, yang baik untuk ditimbang. Oke. Okay. Jadi okay, <laughs> terima kasih kepada Profesor Dr. Zaid Ahmad dari Jabatan Pengajian Kerajaan dan Ketamadunan, Fakulti Ekologi Manusia UPM dan Profesor Madya Dr. Syamrahayu Aziz Bicara undang-undang Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Terima kasih untuk kredonya. Terima ujian. kasih kembali. Terima, terima kasih. Ini kami rumuskan tadi politik yang matang dan konteks perbahasan dan juga tindakan juga pendidikan sebagai aset penting untuk literasi politik yang berpanjangan. Itu sekian suara rakyat saya saya Amir Fathiah ya. dan saya Fiza Sabjahan kita jumpa lagi di hari dan waktu yang sama pada Sama. minggu hadapan